All. Ball. Save.
Speed. Toray. Stay. Ball. Save. Oh! All right. Strike. Strike out. Ball. Strike. Strike out. Ball. Save. Save. Ball. Hold. Boy. Strike. Hooray. Boy. Strike out. Strike. Strike out! Strike! Strike! Strike out! Ball. Oh.
Ball. Ball. Strike. Strike. Strike out. Ball. Hey! Oh!
Ein! Zwei! Strike out! Ball. Three. Save! Ball. Strike. Ball. Two right. Two right.
Inside. Strike. Out. Strike. Side. Ball. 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 Save. Strike. Strike out.
ball. Out!